berbentuk pemakluman, memberi makluman, memberi information, penerangan dan penjelasan. Dan mereka akan dapat peluang untuk mendengar daripada orang-orang yang memegang kuasa dalam membentuk polisi, dalam pelaksanaan, dalam penguasaan. Jadi ini penting. Jadi bukan sahaja mengenai tapi sudah pun yang di dalam promo tersebut ataupun yang bukan sahaja mengenai jual apa penjualan rumah, ya. Tapi lebih penting adalah mereka faham tentang bila dia nak memiliki sesuatu harta, sesuatu property, mereka tahu apa hak mereka, apa yang mereka boleh tuntut, apa yang mereka boleh pastikan dilaksanakan dengan sempurna. Jadi ini perkara-perkara yang pembeli harus mempunyai maklumat dan termaklum.